Ini adalah kereta raya saya tahun ni. Saya dah pasang solar panel kat atas bumbung dia. Sambungkan pada bateri yang kerjanya mengawal sistem exhaust fan DIY saya ni untuk mengeluarkan udara panas. Saya berjaya turunkan dalam 20 darjah Celsius jugalah bila kereta saya ni berjemur. Dan saya nak dashcam baru saya ni memantau kereta 24 jam non-stop tanpa buatkan bateri kereta kong. Itulah nak beli kereta elektrik, belum mampu lagi ha, jadi saya tukarlah kereta lama saya ni yang adalah lebih 10 tahun, 11 tahun kita jadi uh, cool lah sikit, ha, model lah sikit elektrik, adalah konsep elektrik tu cuma pakai solar first, bateri <tuh> <tuh> Untuk bateri ni Saya nak guna balik Bateri yang ada Daripada solar power pack saya Yang beberapa tahun lepas punyalah lah Ni dah rosak sebenarnya Kena hujan panas Cicak serangga Semua ada macam-macam dalam ni saya just nak selamatkan beberapa part yang saya rasa saya boleh pakai balik Contohnya kat sini dia ada dia punya USB charging port module Ada macam-macam port kat sini saya nak guna balik Satu lagi bateri dia Ni dia pakai bateri lithium iron phosphate Jadi kalau letak dalam kereta saya tak risau kalau terbakar ke apa Ada punya risiko rendah Saya bagi keluar daripada casing dia Dan untuk charge bateri ni saya akan gunakan MPPT charge control Ha, ini dia punya modul lah Saya tak beli set yang biasa orang pakai kata DIY kan kita ada input dan output ini mula sebab bateri ni dah lama kong jadi saya kena charge balik sebab dia dah under voltage kalau saya nak guna bateri ni sekarang memang tak boleh sebab dia punya BMS ni tak nak hidup pun jadi saya akan charge slow-slow gunakan saya punya MPPT charge controller saya tak sambung terus kepada dia punya BMS eh sebab BMS tak hidup kita terus ke dia punya bateri positif negatif sekarang ni pun baru 48 volt. Saya akan tunggu sampai cecah dia punya nominal voltage. Dalam rasanya dalam 51.8 52 lah. Tapi saya set ni dalam 51 dekat MPPT uh, controller sini bila dia dah nominal voltage harapnya uh, dia punya Allah Akbar BMS battery management system dia akan benarkan current untuk masuk ke dalam kita punya bateri sekarang ni dia tak bagi uh, tu yang saya kena bypass tadi tu dah habis charge bolehlah kita tutup semua ni. Okey. Boleh sambungkan terus pada kita punya BMS. Alright, sekarang kita punya MPPT charge controller tadi saya akan sambung dengan saya punya step down converter yang akan turunkan daripada 48 volt kepada 12 volt. Dua benda ni akan produce haba yang banyak. Jadi saya cuba nak temper semua haba tu kepada satu saya punya heatsink yang besar ni harapnya saya boleh buat passive cooling lah sebab nak letak ni dalam kereta kan so untuk travel apa saya akan gunakan thermal paste cuma ini versi yang boleh melekat gam punya adhesive thermal paste yang MPPT charge controller ni pun sama juga saya cabut heatsink lama dia lekat dekat heatsink yang baru besar ni siap part bateri bateri ni saya akan simpan dekat casing yang saya dah 3D print alright sekarang saya akan letakkan bateri gedabak ni kat dalam ni oh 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 nice. oh nice ngam-ngam mm. eh dan ini dia punya penutup lah heatsink tadi tu saya akan letak dekat penutup ni supaya haba dapat dikeluarkan secara pasif ini dia punya kunci dia saya tinggal nak skru sahaja output charge controller ni saya akan sambungkan pada bateri dan converter untuk safety saya tambah fuse untuk input MPPT pula kita akan buat sambungan terus ke solar panel positif dan negatif ok bateri ni saya tepikan sekejap cek okay. sekarang saya nak settlekan part dashcam pula ni baru yang dashcam daripada 70mai. Model dashcam yang saya guna ni baru je keluar daripada 70mai. Ni dashcam 4K Omni HDR punya set. Kalau buka kotak dia ni kita akan dapat dia punya main camera. Hmm bentuk dia macam kapsul. Lain sikit. Ada cable-cable dia dan dia bagi tempat ni untuk sorokkan wayar. Fokus saya kat sini adalah nak tengok dia punya hardwire kit. Saya tak nak powerkan dia guna USB biasa sebab nanti masa kereta tak gerak dia tak boleh run dia punya specific function. Jadi kita akan gunakan tiga wayar ini. Wayar merah positif, hitam negatif dan kuning ni adalah dia punya data wayar. Untuk fahamkan macam mana dia berfungsi, saya kena turn on dululah. Saya masukkan dia punya memory card. Okey. Untuk test dia saya akan gunakan power bank saya yang akan keluarkan 12 volt. Ha ini sebab saya guna power delivery decoy module. Okey. Cocok barrel plug saya akan sambungkan wayar positif dan negatif dululah. Negatif dan positif. Saya nak tengok macam mana dia punya fungsi dia. Bila hub dia dah hidup, saya bolehlah sambungkan guna wayar USB Type-C terus ke kita punya dash cam ni. Dia punya kamera utama. Ok Saya dah activate kan Ok dah hidup Nampak ada uh, dia punya display video tu Kita test macam mana tiga wayar ni berfungsi Bila wayar kuning ataupun data tu dapat tenaga Dia akan bagi signal kepada kita punya dashcam ni Untuk hidup tau Power yang digunakan dalam 5W macam tu lah Sekarang Bila saya tanggalkan wayar kuning tu Maksudnya tak dapat power dah Dashcam kita daripada mode recording ni akan jadi mode sleep Dia still akan pantau tapi limited power Wayang kuning ni, kita kena bagi juga positif bila kereta hidup. Bila kereta mati, kita turn off wayang kuning ni. Maksudnya, dia boleh detect lah kereta tu bergerak ataupun dalam mode parking. Disebabkan saya tak cocok ni direct ke kereta saya, saya akan gunakan bateri ni. Jadi, saya kena dapatkan uh, solusi di mana macam mana saya nak tahu kereta tu tengah drive ataupun tengah parking. Satu benda yang saya boleh gunakan adalah dengan Detect Vibration Getaran Kalau kereta tu bergetar kita anggap kereta tu tengah drive Kalau kereta tu senyap je tak ada bergetar Kita anggap dia tengah parking Jadi untuk itu saya akan gunakan Vibration Sensor Untuk control sistem ni saya akan gunakan Micro Controller Iaitu Cytron Maker Nano Ok semua ni akan dipowerkan oleh bateri solar saya Yang akan charge pada waktu siang Siang ni kalau kita parking kereta kat bawah matahari Panas ha, Memang panas Jadi tak apa, apa cun tau kalau kita charge bateri kita ni Dalam uh, suhu yang tinggi Panas ha, Mungkin saya punya bateri ni lithium iron phosphate Dia selamat lah dia boleh tak ada meletup ke apa Tapi still tak baik untuk bateri dan kita punya charge controller ni Okay hmm. Yang bagi kereta kita kurang panas Udara panas dalam kereta tu kena dikeluarkan nak keluarkan udara panas, kita boleh gunakan kipas. Udara panas akan duduk di atas. Dia akan naik ke atas. Jadi kipas kita ni kenalah duduk ke atas bumbung. Maka saya kenalah spend beberapa hari untuk design sistem exhaust untuk letak atas bumbung ni. Angin keluar daripada bumbung kat sini. Kita ada kipas. Ini holder kipas. Ni dia punya mounting untuk bawah. Tak ada penutup van lagi. Kita mula dulu dengan kipas. Kipas ni saya dah sambungkan dengan step down converter yang saya setkan pada 7 volt. Saya bagi under voltage supaya tak stress sangat kipas ni. Untuk sensor, switch, servo semua saya akan sambungkan terus pada saya punya microcontroller. Ni saya tengah bergegar tau. Saya setkan dalam 3 saat. Patutnya saya nak buat dalam 3 minit lah. Cuma untuk demo ni 3 saat lah. 3 saat tak ada getaran maksudnya kereta tu parking. Kipas akan terbuka dan servo ni akan tolak ha, akan tolak pintu kita punya exhaust supaya terbuka kita, kita punya fin tu Okey. saya tak negak semua lama 3 saat eh sekejap ya, macam ni saya cuba elakkan bergerak tu servo tolak pintu kipas terbuka bila start engine kita akan bergerak sikit kereta kita kipas akan mati dia akan tutup kita punya pintu apa exhaust balik cantik Cara pasang dia, kipas ni saya akan sambungkan pada part yang bawah ini. Saya akan lekatkan semua awal-awal Saya pakai uh, super glue sahaja Saya dah buat ruang untuk sumbat part elektronik dan wayar. Untuk pegang dia punya spring van Saya gunakan magnet saja sebab senang saya nak cabut nanti Gam pakai super glue Yang spring dia pun kita akan letak magnet uh, Saya pakai 3D print dia spring ni Okay So dia akan letak kat sini Dia akan, akan letak lah Alright bawah spring tadi kita akan lekatkan pula dengan kita punya van door ni tak tahulah pintu untuk angin masuk supaya dia boleh terbuka dan tertutup dia akan tarik-tarik balik ui cantik eh saya sambungkan power uh. oh oh <laughs> tukar pintu bila kita bergerak dia akan bergegar <laughs> Oi, benda nampak macam simple je. Tapi dia punya enjoy dia berjadi kali. Untuk korang yang nak tengok sambungan litar secara detail, ha, ini dia. Alright, sekarang saya nak pasang dekat saya punya bumbung kereta. Area sinilah. Untuk bagi angin keluar, kita kena lah buat lubang. saya memberanikan diri saya tembuk bumbung kereta saya. Oi, first time saya tembuk macam ni. Saya sanggup tembuk macam ni pun sebab kereta dah dibayar. Kalau kereta masih lagi berhutang, hmm, memang tidak lah. Panel dengan insulator kat atas ni pun saya kena potong supaya udara boleh keluar. Saya siap-siap pasangkan kipas dengan exhaust van. Oh, oh, oh. oh nice. Oh. Oh. Ui, ngam-ngam lah. Oh, cantik lah. Sebelum saya komit lekatkan ni, saya kena pastikan permukaan bersih. Gunalah alkohol ke apa kan. Then, kita akan gunakan gasket punya silikon. Saya gunakan yang high temperature punya tau. Sebab bumbung ni panas. Kalau tak tahan panas, nanti dia rosak silikon habis tak seal. Air masuk dalam bumbung kita. Okay. Akan masukkan semua set. Eh, terbalik ni. Pusing. Kalau salah pasang, angin masuk daripada depan bila drive. Hmm, habis aircon kita. Okay. Then saya tinggal nak securekan lagi dengan skru. <laughs> pakai yang skru saya biasa guna untuk si channel dia Untuk sedapkan hati saya, bagi confident lagi. Saya tambah sekali lagi. Satu lagi round silikon punya gasket kat luar ni. Okay. Kat skru ni pun saya letak juga. Kanak nak bagi air boleh masuk dan mengurangkan risiko karat. Okey, masukkan bateri. Hop, buh. Uh, wiring malam tadi semua saya dah setelkan semua wiring dalam ni, dah cabut semua ni, pasang balik. Saya tak sempat nak record sebab hari ni balik kampung. Jadi kalau malam tadi saya record tak tahulah pukul mau 3 pagi baru siap kot. Ha. Uh, <laughs> Jadi korang faham-faham lah saya dah masukkan semua dalam ni dan pasang balik Saya keluarkan wayar-wayar yang penting saja. Kita nak pasang je tinggal untuk exhaust atas ni Part elektronik semua Yang bak converter Ni saya letak dalam bumbung lah okey Ok lepas Balon <laughs> Ha huh, boleh okey Ini wayar putih ni Untuk signal Dashcam Nak bagi tahu yang okey kereta ni tengah bergerak Ataupun oh kereta ni uh, Tengah dalam mode parking Jadi ni signal Cikgu cucuk kat saya punya Balik ni D9 Saya dah programkan Ni dekat D9 D9 ha, Masukkan ke sini Ni dia akan lekat tau Sebab saya dah sambungkan guna magnet Atas ni ada magnet Bawah ni ada magnet Jadi dia tuk pintu Okey. eh. eh. Okay Bateri di sini Okay ni daripada solar panel atas kalau saya sambung ni kalau benda ni menyala kat sini menyala maksudnya cantik connection berjaya ah ah yes hidup so sambungan dia betul daripada solar panel atas ni power tu saya punya sistem exhaust tu ini dash cam masuk so, output daripada 12 volt konverter tadi tu saya akan sambungkan pada saya punya dashcam dan power untuk kita punya sistem exhaust tadi positif dan negatif pastikan betul mana ni kena clip je orang oh, susah pula sebelah tangan ni kan main dashcam pasang kat atas si ni mana ni Ini bekas saya punya dashcam lama cocok dia punya kamera belakang ok dan dia punya power Alright Kamera belakang pula Tak sini Macam sengit sikit Tapi tak apalah Balun je lah Sekarang Bila kereta tak ada getaran Vent terbuka Kipas pun terbuka Bila saya ketuk atas ni Dia detect getaran Tutup Kipas pun tertutup Saya check angin ni yang keluar daripada exhaust vent ni Not bad jugalah Laju dia Kalau kita ukur speed dia dalam 2 jap 2 ah 2.7 lebih kurang 2.7 meter sesaat kalau kita kira kelajuan angin keluar 2.7 meter sesaat luas bukaan van pula dalam 0.0017 meter persegi nak tahu pengaliran udara kita kali saja dapat 0.00459 meter padu sesaat kalau minit 0.2754 meter padu per minit Isi padu udara dalam alza dalam 4 meter padu je. Kita bahagikan dengan pengaliran udara tadi, kita akan dapat masa yang diperlukan untuk menukar seluruh udara dalam kereta alza dalam 14 minit, 15 minit. Dashcam ni pula, dia akan jalankan kerja biasa dia bila kereta ni hidup. Okay, dia akan record. Mana tu? Okay, dah recording. Bila kereta dah tak gerak, van akan terbuka, kipas pun buka. Kita punya dashcam ni, mode dia akan jadi mode sleep. Ok Dia akan run lah program yang kita set bila kereta tak bergerak Contohnya dia orang punya AI collision detection Bila kita parking ada orang langgar kereta kita Kamera ni akan terus pergi ke tempat langgar tu dan rakam Ataupun motion detection Kalau ada pergerakan yang mencurigakan Kamera akan berpusing pergi rekod benda tu Sebab tu kena guna hardwire kit dia orang Sekarang suhu pula Ah uh, Ni saya tak sabar nak tengok ni Sebelum ni kalau saya cek suhu masa tengah panas kasih baby ni sampai 58 darjah celsius bumbung ni sampai apa tu 62 63 boleh sampai bila dah pasang saya punya sistem exhaust dekat atas bumbung kereta saya ni tengah panas je kan saya boleh rasa udara suam-suam panas keluar kat situ bila kita cek balik thermal kamera dekat kasih baby ni dalam 43 darjah celsius dekat bumbung dalam 46 oi dekat 20 darjah celsius lah hey, beza Ha, bila dah settle projek ni bolehlah saya balik kampung sempat. Saya risau tak sempat je buat projek ni. Untuk yang nak tahu kualiti dashcam memang cantik. Ini sofa dashcam yang paling cantik saya pernah try. Masa waktu panas HDR dia fungsi elok, pada waktu malam pun clear. Paling saya suka dia punya kamera boleh berpusing dan footage tu boleh saya guna untuk buat video. Cantik pula tone kulit tu kan. Dah dua tiga hari dah saya kampung ni. So far saya punya sistem masih lagi okey. Masih lagi running. Cantik. So itu je video saya pada kali ni. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Ni video ni panjang. Saya rasa lebih lima belas minit enam belas minit. Tak tahulah berapa sebab tak habis edit lagi. Saya post video ni pun pada tiga puluh satu hari bulan Mac. Ha jadi tak tahulah dah raya ke belum. Ha apa apa pun saya nak ucapkan selamat Hari Raya lah. Kalau korang nak tengok banyak lagi video educational yang menarik boleh pergi ke YouTube channel Berani Buat ada banyak playlist kat situ. Boleh subscribe jumpa dalam next video saya Wan Shafiq. Assalamualaikum.